Lapor Agensi Berita Sputnik, seorang pekerja kesihatan di New York mengalami tindak balas alergi teruk selepas disuntik vaksin COVID-19 Pfizer. Kes itu adalah yang pertama daripada lebih 30,000 orang yang menerima suntikan vaksin. Menurut laporan media, petugas terbabit telah dirawat dan berada dalam keadaan stabil. Bagaimanapun, tiada maklumat lanjut terkini mengenainya. Jabatan Kesihatan dan Kesejahteraan Mental NYC memberitahu vaksin terbabit mempunyai kesan samping dan reaksi alahan walaupun ianya jarang berlaku.